Soft gila. Better than idli biasa. Okay, jom kita buat rawat idli. Rawat idli ni ha memang special lah. Okay, first panaskan kita punya kuali. Lepas tu letak minyak sapi versi vegan. Lepas tu kita letak kacang gajus. And then kita kacau-kacau dia sampai dapat warna kuning kemasan macam tu. Letak biji sawi, letak kacang dal, apa-apa jenis pun boleh. Lepas tu kacang olundu, lepas tu jintan. Lepas tu letak daun kari. Tumis-tumis dia sampai dia betul-betul naik wangi gitu. Letak sedikit serbuk inggur. Make sure pan kita jangan terlampau panas, nanti burn kita punya spices tu semua. Lepas tu letak tepung suji. Letak-letak-letak aje. Ha, masukkan tepung suji. Lepas tu kacau-kacau-kacau. Jangan kacau kehidupan orang lain. Sudah. Okay, ha, best je kan satu rumah wangi dah gitu. Lepas tu kita ketepikan. Okay, ketepikan bendala ni biar dia totally sejuk. Dah sejuk betul-betul. Masuk dalam satu bowl, letak carrot, cili hijau, daun ketumbar. Okay, cili hijau tu saya dah buang biji dia. Kalau nak sekali pun boleh je. Lepas tu letak santan, letak garam, letak soda. Lepas tu letak lemon juice. Okay, lepas tu kacau, kacau, kacau. Ingat jangan kacau kehidupan orang lain. Dia memang pekat, kena tambah sedikit air lah. Resepi penuh saya dah bagi dekat description. Kalau tak cukup masam boleh tambah sikit lemon. Lepas tu ketepikan biar dia rest. Untuk buat idli mestilah kena ada idli panai periuk atau kuali nak buat idli. Ha, biasa orang tanya kalau nak beli peralatan India ni nak beli kat mana chef? Saya sendiri pun beli dekat gofil.com. Okay, gofil.com ni ada semua peralatan India macam putu kodam, pressure cooker yang orang India guna, ada acuan buku, ada tose tawa, ada kuali yang kita nak buat tenggapal apa dan macam-macam dengan harga yang berpatutan dan kualiti dia pun cun sebab semuanya datang dari India ya. So memang baguslah dia punya kualiti. Okay, advertisement time is over. Jom kita sambung masak. Okay, so sekarang kita akan keluarkan dia punya loyang tu. Ha, isi air. Lepas tu biar dia start steam lah. Lepas tu make sure kena sapu minyak dekat loyang tu. Sapu ghee lah. Okay, lepas tu letak gajus dengan daun kari satu. Lepas tu kita dah boleh tuang adunan dia tadi tu. Ha, lepas 5 minit eh. Dia punya konsistensi kena macam ni. Ha, resepi bertulis dah ada dekat description. Macam-macam baca description tu. Jangan minta resepi, minta resepi baca description. Dah bagi dah. Lepas tu boleh masukkan dalam steamer kita. Once air dah panas, tutup biar dia steam selama 15 minit. Dah siap dah. Ha, macam mana nak check benda tu siap? Cocok je lidi tengok. Ha, kalau macam ni dah okey lah. Lepas tu kita dah boleh keluarkan dia. Lepas tu nak makan dengan apa benda lah ni? Makan dengan chutney ke? Makan dengan kuah kari ke? Makan dengan dal ke? Ha, lepas tu jom kita rasa. Takkan dah buat tak rasa kan? Soft gila. Nampak ni ha? Kuah kari. Oh my god. This is so good. Macam I know better than idli biasa out of the world.